nasi. Nasi. Makan dah? Ha. Oh. Lepas tu ganti pas ikan lama mana? Mari pas sini. Ganti tu dua hari. Ikan dua hari. Dua hari? Ha, baru siapa? Pak ni. Lambat-lambat dua hari. Lepas cepat sikit sehari. Oh, gitu. Ha. Kita naik motor pun seminggu. Dia naik pas ikan dua hari. Aku mana eh? Pergi jalan jauh, jalan bukit. Allah. Naik bukit sorok, tolok. Turun sedap lah. Naik bukit tadi 110 kilometer. Tak tahu kalau kata saya kagum mana. Bukit pula. Bukit sebukit-bukitnya. Bukit sebukit-bukit. KM tu. Waktu aku mikir tu. KM? Kilometer? Bukan. KM. KM. Oh, jauh lah. Kilometer lah kot.